السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره وولى. Yang baru ada pilihan berdua dalam masa yang dekat ini, saya ingin melibatkan diri dalam perbahasan di peringkat umum menyentuh dua perkara saja, iaitulah yang pertama tentang Islam Hadhari, yang kedua berkenaan dengan perubahan kerajaan. Dalam hal yang pertama, saya ingin menarik perhatian Dewan kepada satu kertas kerja yang dikeluarkan oleh Jabatan Perdana Menteri Islam Hadhari Projek Khas Yang Berhormat Perdana Menteri. Dalam bahagian objektif program ini disebut penghujungnya membentuk semua pekerja di negara ini menyokong usaha-usaha kerajaan dan UMNO bagi mencapai matlamat kawasan 2020. Dalam bagian tujuan, renggan akhir, program seminar ini akan mempastikan seluruh kaki tangan pekerja di negara ini sebagai jentera kerajaan dan UMNO yang terlibat secara langsung dengan pelaksanaan dasar dan polisi kerajaan Barisan Nasional, sekaligus memberi sokongan padu kepada kerajaan Barisan Nasional. Seterusnya dalam bahagian kewangan, projek ini memakan belanja sebanyak RM41,120,000. Pecahannya ialah makan minum RM15,000, kertas kerja RM20,000, kilaun pencama RM720,000, tiket kapal terbang RM900,000, seminar RM45,000. Dalam bagian analisa, analisa menyatakan bahawa kejayaan mencapai 30% pada tahap kerajaan, pada tahap kejayaan pemulihan pegawai kerajaan bagi menyokong kerajaan dan UMNO. Seterusnya, saya perlu penjelasan. Nanti, dekat lagi dan masa hengkat dan saya tak hadir. Kalau tuan tu bagi masa satu jam, saya bagi. Apa saya perlu? Saya buka dulu. Ya, saya tak bagi lagi, nanti habis. Saya tak bagi, ini hak saya. Tiga, hak tiga. Saya ni order membenarkan hak saya untuk saya dulu. Untuk penjelasan. Ya, ya. Saya tak bagi, nanti habis dulu. Nanti saya bagi. Sesuai dengan yang pertua, nanti saya bagi. Ketua Dewan ke? Nanti habis yang ni. Habis yang ni. Saya minta laluan sekejap. Nanti habis yang ni dulu. Ya. Pada 24 hingga 25 November yang lalu, iaitu dah 2 minggu yang lalu, dia ajukan satu seminar. Dia anjurkan oleh Akademi Islam Universiti Melayu. Seminar antarabangsa Islam Hadhari. Di Dewan Kuliah Utama. Namanya antarabangsa, ia dihadiri oleh Kementerian Luar Negeri daripada Indonesia, Kementerian Agama. Yang lain semua daripada Malaysia, yang terdiri daripada kalangan akademik, daripada NGO-NGO Islam, dan dijemput parti-parti politik yang dianggotai oleh orang Islam. Seminar ini berakhir dengan tidak dapat membuat apa-apa resolusi. Saya dibekalkan dengan seminar, dengan kertas-kertas kerja oleh kerana kita menghantar wakil dalam seminar ini. Saya menarik perhatian kepada tiga kertas kerja. Yang pertama, kertas kerja yang ditulis oleh Datuk Ismail Ibrahim, Pengerusi Majlis Fatwa Kebangsaan. Beliau menyatakan dengan tegas, saya tidak mempunyai banyak bahan untuk dibicarakan tentang Islam Hadhari. Selain
dari memberikan beberapa komen dan pandangan saya. Pandangannya panjang. Jadi saya boleh dapatkan kertas ini. Yang kedua, kertas yang disediakan oleh Profesor Dr. Sidik Fadil. Sidik Fadil. Kertas yang kedua dari Universiti Islam Antarabangsa. Nanti kertas yang ketiga saya bagi. Kertas yang kedua penjelasan. Nanti dia sekejap. Saya bagi sekejap. Nanti lepas yang ketiga kertas saya bagi. Apa yang memak? Ya. Untuk saya bagi sekejap. Dia memak sekejap. Saya minta yang memak duduk sekejap. Bila? Tak apa. Terima kasih yang kedua. Kertas kedua ini disebut siapa penulisnya. Saya sebut, saya tahu siapakah yang menjadikan kertas kerja yang pertama tadi. Meski perbelanjaan dan sebagainya. Mengadakan seminar serang dari. Mula-mula tadi? Ya. Patutnya, hanya kau payah agak mampu dah berlalu. Ya. Yang mula-mula tadi disediakan oleh Pejabat Nasihat Agama Islam kepada Yang Mahmud Perdana Menteri. Arah 3 Blok Barat, Bangunan Perdana Putera, Putrajaya. Kertas kerja yang kedua daripada seminar ini, itu adalah Profesor Dr. Sidik Baba, Universiti Islam Antarabangsa, mengatakan, perkataan Islam sudah memadai kerana ianya mewakili kesemulan suatu agama dan tidak perlu ditokok dengan istilah-istilah lain. Ada juga yang mengatakan bahawa Islam Hadari membawa mesej politik yang agak parsial. Ada juga yang melontarkan pandangan bahawa istilah yang patut digunakan bukan Islam Hadari, sepatutnya ialah masyarakat Hadari. Seperti suatu ketika dulu disebut masyarakat Madani, bukan Islam Madani, kerana Madani juga merujuk kepada Muduniyat atau Tamadun. Yang ketiga, kertas yang ditulis oleh Datuk Profesor Muhammad bin Abu Bakar. Persoalan siapakah yang bertanggungjawab menzahirkan konsep Islam Hadari adalah perkara kedua. Isu dasar ialah apakah pendekatan ini mampu memertabatkan kehidupan Islam menjadi suatu peradaban yang definitif di Malaysia, atau ia sekadar suatu agenda pengesahan kepada kehidupan Islam yang sedia berjalan yang tidak lebih daripada suatu kebudayaan. Setelah meneliti beberapa dokumen utama berhubung Islam Hadari, saya mendapati ia mengungkap beberapa prinsip yang memberi ruang kepada pembugaran Islam sebagai peradaban, tetapi pada masa yang sama, tanpa keazaman politik dan komitmen berterusan, ia boleh menjadi suatu ubat pelari yang menyebabkan kehidupan Islam kekal pada tahap akal. Akhirnya, seminar ini tidak dapat mengeluarkan apa-apa resolusi. Seterusnya, saya ingin membetulkan, kerana dalam ucapan tadi, telah menyebut nama beberapa tokoh yang dikatakan sebagai rojokan-rojokan hubungan Islam Hadar. Saya tidak maruah kepada Perdana Menteri, saya tak maruah kepada Yang Berhormat Abu Ahmad Menteri Besar. Yang menduga ceritakan ialah satu pengkhianatan akademik yang dilakukan oleh mereka-mereka yang mentah dalam pengetahuan agama ataupun yang belajar agama tapi tidak jadi basi. Maka berlaku hal yang seperti ini. Yang pertama menyatakan bahawa Islam Hadari ini laluan. Yang berhormat Datuk Yang Tua laluan. Tadi kata nak beri laluan satu bila selesai, yang ketiga dah selesai. Jadi saya nak minta penjelasan. Katanya melalui kertas kerja yang telah disediakan oleh Pejabat Perdana Menteri, Jabatan Perdana Menteri, yang mana menelan belanja sebanyak 40 juta dari program pembangunan Islam Hadari yang disebut. Jadi saya nak tahu berapa jumlah peserta yang terlibat sebagaimana yang telah disebut tadi. Keperluan-keperluan melalui bidang-bidang tertentu yang telah disebut, misalnya pengangkutan dari tiket, makan minum dan sebagainya. Saya nak tahu jumlah peserta dengan perbelanjaan sebanyak 40 juta. Dan satu perkara lagi, kalau boleh yang disebut-sebut oleh sesetengah orang, seperti orang yang mengatakan Tuan Guru ni, saya nak tahu apakah beza apabila kita memperkatakan Islam Hadari dengan slogan yang kita bawa membangun bersama Islam. Terima kasih.
Sian orang yang bertanya dan takut. Soalan ini takutnya tanya di parlimen, dia mentungi jawab di parlimen. Jadi saya nak teruskan. Yang pertama, konsep masyarakat Islam yang hadari telah disebut oleh para ulama sejak dahulu, lagi termasuk Ibn Khaldun. Ibn Khaldun ialah seorang tokoh ulama yang lahir, yang meninggal dunia tahun 808 Hijrah, meninggal bersamaan 1406 Masihi. Dianggap sebagai bapa ilmu sosiologi. Dan beliau menulis tentang ilmu sosiologi yang dianggap mempunyai pemikiran yang maju. Pikirannya mengatasi zamannya dan bukunya diterjemah dalam beberapa bahasa asing. Yang terkenal ialah buku Al-Muqaddimah yang masih ada hingga sekarang. Di mana dalam kitab Muqaddimah, Ibn Khaldun tidak menyentuh tentang Islam hari. Tak menyentuh. Hari sahabat tunjuk makna muka surat yang menyatakan Islam hadari di situ oleh Ibn Khaldun. Ibn Khaldun telah menyebut tentang hadar. Pertama hadar berkait dengan penghijiran manusia di bandar yang boleh melahirkan tamadun hadarah. Yang kedua tentang madani yang menjadi tabiat manusia. Yang ketiga tentang hadarah, yang itulah menyentuh tentang umrah, yakni pembangunan kebenaran dan menyentuh berkenaan dengan umur sesebuah kerajaan. Kemudian beliau menyentuh berkenaan dengan politik, khilafah. Menyentuh berkenaan ekonomi, tentang modal, tentang wang sepak, sepak rampok dan lain-lain. Ini menunjukkan bagaimana tamadun Islam mendahului tamadun Barat. Hal ini boleh dirajak dalam muka 35, muka 41, muka 43. Muka 120 hingga 121, muka 131, muka 136, muka 137, muka 142. Ya, ini ialah mukadimah cekokan Darul Bayan Beirut. Mereka yang bahasa Arab adik-adik yang tak teruskan macam saya, boleh baca buku ini. Dan cekokan Darul Jadil Beirut, muka surat 46. Muka surat 132. Itu yang betul, minta laluan. Muka surat 190. Itu yang betul, minta laluan. Ya. Hewan. Kasih lagi saya tunjuk buku ni. Saya bagi saya lagi. Hewan membahaskan. Kemudian yang ketiga, ya. Membahaskan. Bajet. Ya. Jadi kita salah lagi sebenarnya. Program lain. Siang tuan berdua, tuan berdua saya rasa lebih berpengalaman kerana menjadi dewan. Masa tahun 82 dulu, tuan berdua jadi seusia dewan. Maksudnya, yang berumah ini beri khusus peraturan dewan. Peraturan dewan ini dalam perbahasan ada dua, perbahasan umum dan perbahasan secara jawatan kuasa. Kalau tak jawatan kuasa, kita boleh mesti menyentuh tersebut. Tidak boleh lain. Reka umum, kita boleh menyentuh perkara yang umum. Dan saya tidak keluar daripada buku ini, iaitulah ucapan dasar yang dibentang kepada Pak Muhammad Menteri Besar. Yang kedua ialah Malik bin Nabi. Malik bin Nabi ini bukan ulama silam, beliau ialah pemikir Islam di zaman moden, meninggal dunia tahun 80-an, berbangsa Algeria, mendapat pendidikan di Perancis daripada kanak-kanak sehingga tidak boleh berbahasa Arab. Kemudian terpaksa setelah usianya dewasa belajar bahasa Arab balik. Buku-buku beliau banyak dalam bahasa Perancis dan diterjemah dalam bahasa Arab. Dan beliau kembali kepada Islam dan banyak menulis tentang pemikiran Islam. Khusus berkenaan hadarah. Beliau menulis dalam sebuah buku yang pertama dalam kitab tuju. Yang dibentangkan dalam seminar Hadarah Islamiah yang dianjurkan oleh Wami Jariah tahun 1978. Yang kedua, buku beliau yang bernama Terjemahan Arab ke Perancis, Syurutun Nahdah, di mana beliau menyebut muka surat 74, 75,
76. Itu namanya hadar. Beliau hanyalah membahagikan kesan agama kepada hadarah, kepada tamadun. Di mana hadarah itu ada hadarah Masihiyah, hadarah Islamiyah, hadarah Buddhiyah, hadarah Barhamiyah. Dia tidak menyebut fatahkul Islam hadari dan menghurai Islam hadari. Saya akan telah mengaku hadarah Islamiyah bukan Islam hadari. Itu betul Syed Qardawi. Kedua ialah ulama di zaman sini. Menulis beberapa aku buku berkenaan dengan hadar. Di antaranya ialah dua buah buku. Dalam bukunya As-Sahwa Al-Islamiyah, beliau menyebut berkenaan dengan Al-Bu'dul Hadari. Jangkauan hadarah. Ya, sila. Terima kasih. Cuma ada dua, banyak buku dan rujukan yang tadi maklumkan. Ya. Kita maklum bahawa Jabu Ahmad Wenda memang ahli sejarah. Soalan saya, ilmu dah banyak. Kenapa semasa diberi mandat 4 tahun dulu, tidak diamalkan sekali ilmu-ilmu tersebut? Untuk dibangunkan rakyat ni terganggu. Kalau kau tak rauh, kalau kau tak rauh. Sebab aku tak guna ilmu-ilmu yang dipakai tadi untuk nak membangunkan. Bukan nak komit untuk buat ni. Awit amanat dulu untuk buat dah. Ya. Kenapa? Alhamdulillah, saya akan jawab dalam ucapan saya bagi yang kedua. Sekali lagi. Yang kedua ialah buku yang ditulis oleh Dr. Tu Ar-Rawi, Qardawi, berkenaan dengan As-Sunnah Masdar Lil Ma'rifah Wal Hadarah. Beliau menyebut tentang Al-Fiqhul Hadari, Al-Sulukul Hadari, Al-Binahul Hadari. Kemudian Presiden PAS, dua orang presiden, almarhum Yusuf Rawa, almarhum Datuk Fatina. Kebetulan saya terlibat dalam menyediakan ucapan dasar. Di mana kedua-dua ucapan dasar ini menyebut tajdid hadari. Dan menyebut negara hadari, lainnya Islam hadari. Kemudian Abdul Futuh. Bukan Abdul Futuh, Abdul Ma'in Abdul Futuh. Beliau ialah pengerusi Persatuan Perubatan Islam Mesir dan juga Adu Ikhwan. Dia bukan ulama, tapi seorang yang bersemangat Islam. Di sana ada satu media elektronik menyiarkan temu ramak beliau oleh Islam Online supaya beliau membuat komen terhadap pandangan yang diberi oleh seorang orientalis Perancis yang telah menganut Islam. Orientalis itu mengatakan bahawa untuk menyelesaikan masalah dunia hari ini mestilah Islam Sufi. Islam Sufi. Secara spontan beliau menjawab, Al-Islamul Hadari wal Hal. Ini jadi tajuk di atasnya. Dengan ulasan mengatakan bahawa dia tidak menafikan lain Islam ada Sufi. Dalam Islam ada aspek-aspek yang lain. Hadar Islamnya, beliau menyebut secara spontan, dan perkara istilah seperti ini telah ditanya Dr. Yusuf Al-Qardawi dalam rancangan yang disiarkan oleh Al-Jazeera pada 7 hari bulan pagi kemarin. Dan rancangan ini disiar secara cetak dalam laman web Al-Jazeera. Boleh faham? Di mana beliau telah ditanya berkenaan dengan istilah-istilah yang dipakai zaman ini. Orang buat istilah Islam demokrasi, Islam madani, Islam hadari, macam-macam istilah. Qardawi mengatakan, Islam adalah ajaran yang syumul, yang lengkap, yang merangkumi segala aspek. Menamakan istilah ini seolah-olah ingin memotong-motongkan Islam, mengerak-ngerakkan Islam. Mengapa istilah Islam hadari?
sepatutnya hadarah Islamiah. Betul tu kalau luak. Kerana Islam ialah satu ajaran yang semua yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Quran. Satu ajaran yang murni, yang bersih, yang tidak boleh dipertikaikan oleh orang Islam. Hadarah ialah perkara yang bercampur. Ada yang Islam dan ada yang tak Islam. Dalam bahasa Arab, kita boleh meletakkan nisbah kepada perkara yang baik dan perkara yang buruk. Boleh disebut ilahi, rabbani, boleh disebut islami, dan boleh disebut perkara yang buruk, syaitani, iblis, boleh. Tetapi bila nak letakkan Islam ke dalam sesuatu perkara, mestilah teliti dan cermat. Boleh disebut Islam hadari, Islam yang murni dari Tuhan. Islam yang bertamadun, bukan tamadun yang Islam, hadari Islam. Boleh disebut Islam hadari, maka jadi Islam. Yang pertama, boleh mencapu adukkan perkara-perkara yang bercanggah dengan ajaran Islam. Dan ini dah yang berlaku dalam negara kita. Nama sesuai. Dengan UMNO sesuai. Yang memakna itu sesuai. Tapi dengan ajaran Islam tak sesuai. Raja sejak. Yang kedua boleh disebut. Ya. Yang memakna itu yang betul. Masa boleh duduk ya, Pak? Ya. Masa dibutuhkan yang berhormat sudah selesai. Tapi saya beri 2 minit lagi. 2 minit lagi? Ya. Tak boleh pergi masa kemalangan. Masa kemalangan. Masa kemalangan 2 minit. Accident. Tidak masa. Itu bagi masa kemalangan. Kemalangan tak tengok apa. Islam hadari. Bila disebut Islam hadari. Bermakna Islam ni boleh jadi sama dengan agama Kristian. Ada Kristian Ortodok. Yang Muhammad Dato' itu yang minta laluan. Maka jadi ada Islam hadari. Islam yang Ortodok, Islam yang macam-macam. Yang memakai kata minta laluan. Yang kedua, Islam adalah agama fitrah. Bila disebut Islam adalah hadari. Memakai Islam adalah suatu agama yang mengandungi proses tamadun. Ini boleh terjebak ke dalam teori Darwin. Yang mengatakan bahawa manusia adalah mengalami proses tamadun. Minta laluan, Datuk N. Ketua. Termasuk dalam kejadian dia. Ya, lemonya. Lepas itu baru jadi manusia. Mengikut hadis-hadis sejarah barat dalam bidang agama. Macam betul penjelasan. Mereka mengatakan bahawa... Beri lalu. Nanti lagi. Masa 2 minit. Beri laluan kepada wakil lalu lima. Boleh tambah masa? Boleh lalu lima. Ya, tambah masa tak apa. Ya. Terima kasih. Untuk. Ya, Mamat Datuk Nipua. Boleh wakil rendang yang beri satu contoh saja. Di segi amalannya, Islam hadari ini telah menyimpang daripada Islam sebenar seperti mana yang diperkatakan. Satu contoh. Ya. Contohnya sebuah heboh. Sebuah heboh anjur anti B3. Setelah habis. Ya, Mamat Datuk yang tua. Sebuah heboh ni ada dalam konten ucapan ni ke? Syama Khadija ambil. Dua tiga buah negeri. Nak habis lagi. Mufti Perak membuat kenyataan. Semua heboh adalah bercanggah dengan Islam. Yang Mamat Datuk ini betul. Islam ajak berfatwa. Orang Islam boleh faham. Habis malah oleh Mufti Perak. Bekas Mufti Selangor. Kerana bertindak terhadap pertandingan. Yang Mamat Datuk yang betul. Yang menyebabkan. Lalu yang Mamat Datuk yang betul. Beliau telah dipecat. Saya nak berkata yang nampak wakil rendang telah pun mencemar ucapan yang telah dibawa oleh Yang Mak Muhammad Datuk Menteri Besar. Dengan mengatakan bahawa antara yang tersimpan sebuah heboh. Tapi dalam konten ucapan yang dibawa oleh Yang Mak Muhammad tidak terkandung pun. Dengan apa hak ni? Nak ceramah? Ceramah dalam majlis lain. Janganlah ni nak mengajar orang. Tapi pelaksanaannya tidak betul di bawah. Ya. Ini sekolah undang politik. Mau sekolah undang apa? Dan pertua. Yang ketiga, sekolah tinggi satu ayat buang. Islam agama semula jadi. Saya sebut tadi. Ini Muhammad Datuk Muka, Muka Raluan. Di mana ahli-ahli pelagak dalam bidang agama? Yang Muhammad Datuk Muka, saya minta Raluan. Bahawa ini sambut bagi orang dengar. Saya faham. Sejuang kacau ni tak mau bagi orang dengar. Ya. Ini yang Muhammad Datuk Muka minta Raluan demi keadilan. Dan itu boleh bagi masa selesai. Saya. Dewan akan apa ditangguhkan duduk. Ya. Sikit je. Tuan-tuan berdua. Ahli sejarah barat mengatakan
bahawa agama mengikut sejarah ialah daripada kuno. Daripada tak ada agama, kemudian daripada menyembah batu, lepas tu gangsa, lepas tu emas, lepas tu abulah agama kita. Islam ialah agama fitrah yang dibuat oleh Tuhan. Oleh itu Allah menegaskan sibghat Allah, wa man ahsan min Allah sibghah, wa nahnu lahu 'abidun. Celupan Allah. Siapa yang lebih baik celupan selain daripada Allah? Ulama mengatakan celupan itu ialah agama Islam. Saya bimbang. Istilah Islam hadar ini mengikut contoh Akbar the Great. Laluan. Akbar the Great, iaitu seorang raja Mughal di India yang telah menaja satu program yang dinamakan Din Ilahi. Dan orang laluan. Tapi apa Islam hadar ini? Din Ilahi. Dia beri laluan kepada... Boleh bagi masa untuk apa bagi laluan kepada itu? Ya. Tak apa. Saya ingin berterima kasih kerana memberi saya laluan. Saya rasa Wakil Ruendan telah menyimpang jauh daripada maksud yang kita war-warkan daripada Islam Hadari. Islam Hadari adalah merupakan slogan. Slogan yang kita war-warkan untuk menjadi dorongan kepada kita. Supaya Islam ini dijadikan asas kepada kehidupan kita, pembangunan yang bakal kita bina. Jadi, bagaimana slogan-slogan lain juga kalau kita nak cari cacat salah dia, memang akan jumpa membangun menurut Islam. Kita boleh kata kerana menurut dia tak jumpa-jumpa. Ikut orang, kadang-kadang kita ikut orang, apa kita susah. Jadi, soalnya ialah, Islam Hadari, walaupun benda ini barangkali tidak banyak disebut dalam kitab-kitab yang terdahulu, ia tidak salah. Islam Hadari adalah Islam yang bersifat ketamadunan. Ia juga kita boleh sebut Islam dengan sifat-sifat yang lain. Kita boleh sebut Islam yang adil, Islam yang semasa, Islam yang sesuai. Walaupun tidak pernah disebut zaman dulu, secara khusus. Jadi sekarang bila kita sebut Islam Hadari, bukan kita nak kata bahawa semua hadarah itu milik Islam. Ada hadarah yang tak sesuai dengan Islam. Tapi bila kita sebut Islam Hadari, maknanya kita nak bawa Islam dan kita nak bawa kehidupan kita ke arah satu pembangunan yang sesuai dengan Islam. Sebab itu kita letak Islam depan. Kalau kita sebut hadarah Islam, ya, itu kita bercakap tentang hadarah, tentang sejarah. Jadi ini dua perkara yang berlainan. Saya rasa baca Ruanda yang faham bahasa Arab tak sepatutnya cakap begini. Terima kasih untuk ilmu tuan. So, yang kedua, saya cadang supaya Yayasan bagi dia siswa sambung pelajaran lagi. Sambung pelajaran. Yang Mama Datuk ni betul. Ya. Yang Mama Datuk ni betul. Saya minta laluan. Katuk ni masa dia jadi Yang Mama Datuk ni besar dulu dia bagi saya risau. Ya, perkataan yang kudus. Perkataan yang suci dalam Islam. Yang Mama Datuk ni betul. Saya minta laluan. Rapoknya ramai. Saya dah cukup dah laluan. Saya dah habis-habisan dah. Ya, habis-habisan. Tuan yang bertuah, dalam Islam ada perkataan yang kudus. Perkataan yang kudus ini ialah perkataan yang tak boleh kita main-main. Perkataan ilahi, perkataan Tuhan. Allah. Perkataan Allah. Perkataan sifat-sifat Allah, nama-nama Allah. Yang daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita tidak boleh menisbahkan sebanyak-banyak dengan perkara-perkara makhluk yang menyebabkan mencemar kekudusan kalimat-kalimat itu. Ini maksud saya. Dalam perkara ini saya sendiri untuk menjadi rojakan lebih panjang telah menulis dua buah buku. Saya minta kerajaan rojak buku ini kalau ada salah saya bersedia terima. Saya menulis buah buku yang bertajuk Islam Hadari bukan Hadarat Islamiyah Amno dalam bahasa Melayu. Saya buku dalam bahasa Arab dengan bahasa broken Arabic yang dicetak di Mesir. Nanti dikatakan kerugi besarlah kerana bahasa Arab saya broken. Dia cetak buku saya yang bertajuk ialah Syubhatun Mu'aqabat Hawla Tatbiq Syari'ah di Malaysia. Saya menulis satu kala berkenaan dengan Islam Hadari merupakan satu istilah yang menyeleweng yang boleh memusnahkan kekudusan Islam yang telah dimurnikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Barangkali kecakapan tu rugi besar. Alhamdulillah, saya tidak khianat kepada negara saya. Penjelasan yang Muhammad Datuk ni betul. Dikatakan semua ramah saya dan Al-Jazeera, Arab Broken, Perdana Menteri ikut, duta-duta asing, duta-duta Malaysia di negara Arab ikut ucapan itu. Yang Muhammad Datuk ni betul. Alhamdulillah, saya boleh menjalani dialog itu dalam masa hampir 2 jam. Ada 2 jam. Penjelasan yang Muhammad Datuk yang betul. Dalam keadaan
Juruh hebohnya menanya saya dengan kataan bertulis di hadapan. Ada skrip dia. Saya jawab secara spontan. Sampai menteri bekas dan ditun Dr. Mahathir dibaca dalam bahasa Inggeris. Saya tak kianak. Di mana dalam semurama ini saya menjemput. Yang Muhammad Dato' Lutfi, saya pun penjelasan. Daripada Barat. Tapi tak kita duduk. Selepas peristiwa 10 September. Dan 10 September ini memukul orang Islam. Ya, Muhammad Rulanda masa dah cukup. Ya. Simpulah, dah simpul. Ya. Saya minta supaya pelabur mari ke sini. Alhamdulillah. Mari pelabur. Antaranya yang bersedia untuk datang ke Tengganu daripada Jerman. Yang diluluskan oleh MITI. Dengan jumlah 4 bilion. Kemudian pihak sana minta supaya pergi ke negeri lain. Pergi ke negeri lain. Dia nak datang ke Tengganu dulu juga. Kerana kata dia pergi ke negeri lain banyak tol sangat. Tol banyak. Di Tengganu tak ada tol. Akhirnya, pihak MITI terpaksa benarkan Tengganu. Belum hari ke Tengganu, maka berlaku macam-macam lobby. Akhirnya kawan ni tak larang lobby banyak sangat, pindah ke Berukai. Sebagaimana yang dibawa oleh Esko tadi. Saya rasa cukup hari itu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Yang berhormat Datuk Seri, Menteri Besar, Ahli Yang Berhormat. Saya ingin tangguh sidangan Dewan, tangguh sementara sehingga jam 11 suku tengah hari. 12 suku tengah hari. Terima kasih. Umat tak berhati-hati, tak berhati-hati. Berhati-hati.